Assalamualaikum semua and selamat pagi. Setelah sekian lama aku tak buat video, hari ni video bukan pasal motor. Hari ni kita video pasal setup kamera terbaru aku. Aku tak pasti kau dengar aku suara aku clear ke tak, sebab aku tak pakai mic. Aku jumpa GoPro ni dekat Mudah. Aku first saya aku nak cari GoPro baru. Target aku dalam GoPro Hero X, GoPro Hero 9. Satu kedai nama dia Fast Gadget. Aku nak pergi kedai dia, tapi time aku nak pergi kedai tutup. Dia tak buka lagi cawangan kat Melaka, dia dah buka kat Johor sahaja. Aku tengok macam ngam ke. So aku lock. So aku jumpa dia, aku tu beli Hero X. Hero 9. Hero X 9. Hero 7 Black Ni dia punya silikon. Aku dapat dengan dia memang dapat silikon lah. Pro ni jackpot sebenarnya, sebab macam-macam barang aku dapat sebenarnya. So aku akan tunjuk satu-satu lah. Ikon case Untuk kata pesan kat aku kan, jangan manja-manja sangat dengan GoPro Itu GoPro lah, GoPro Hero 7. Nampak GoPro Hero 7. Lepas bateri lah. Bateri dia tak ada kat sini, aku tengah charge bateri dia. So aku dapat dia punya charger dengan bateri. Aku dapat dia punya 3-way tripod 3-way stand apa tak. Satu dapat yang jampak. Tu dapat punya yang apa nama dia? Ya, dia boleh terapung atas air tau. Naked cash apa tak nama dia. Ni GoPro punya. Memang GoPro punya tengok. Ni original GoPro. Kau boleh nampak punya mounting dia semua ada GoPro. Sudah ada getah. Chest strap apa nama dia? Macam service stick. So ada berpanjangan lah. Nampak? Tu ni kotak original GoPro. Nampak dia barang GoPro lah. Okay, setup untuk onboard aku beli mic adapter. Tapi malangnya aku salah beli mic. Aku beli mic untuk Android pula. So tak boleh masuk. Aku dah order dah mic baru. Mungkin minggu ni atau minggu depan sampai. Aku dah record beberapa video. So korang boleh tonton lah video dia macam mana kan. Okay, let's go. Semua kita dia. Kita tak apa kita. Tak ada apa. Aku tak tahu view macam mana sebab kau habis buat. Takut korang pening nak ke.
kalau jadi jantan saya. Bapak dalam lubang mungkin. Wah, simen lah. Weh, GoPro, konten ke? Bawa saya ni. Konten Oh. Hello. Tak tahu dengan suara tak? Pinjam dulu. Okay. Oh, YouTuber lah. Tali ni bawa saya bahaya. Aku bawa pasal. Pagi minum air gas bagus. Bagus tu. Balik kerja. Kau jangan nak mengayau. Buat saya bunuh diri.